Selalu korang dengar Fazik beritiak dekat radio, kan? Tapi kali ni, Fazik nak share sesuatu dekat korang. Tahu tak Astro Outro Box? Tak tahu? Lah. Fazik cerita sikit kat korang. Sekarang ni korang boleh stream ke semua konten favourite korang dekat aplikasi Netflix, Callbox, View dan banyak lagi aplikasi antarabangsa with the one and only Astro Outro Box. Time raya, time Ramadan ni lah nak berkumpul sama ramai keluarga, kan? Tapi Fazik tahu mesti korang nak tengok konten masing-masing. Jangan risau. Time ni lah seisi keluarga boleh stream dekat satu tempat. Yo! Tak sabarlah, geng. Nak layan ramai-ramai cerita best time raya dan Ramadan ni. So make sure, luangkan masa bersama keluarga kerana ia anugerah terindah buat semua.